Salam sejahtera. Saya PPP Gopu Analogi Mohan, wakil dari Persatuan Penolong Pengeluaran Malaysia. Kami bersyukur baru-baru ini Yang Berhormat Menteri Kesihatan Malaysia Dato' Sri S. Subramaniam telah melancarkan ambulans berspesifikasi baru KKM. Ambulans berspesifikasi baru KKM terdiri daripada Advanced Life Support dan Basic Life Support, di mana ambulans KKM boleh dikenali dengan cara-cara Warna ambulans adalah warna Royal Ivory. Terdapat jala berwarna merah dan biru di bahagian depan, tepi dan belakang ambulans. Jala ini boleh memantulkan cahaya dan menambah visibility ambulans. Nama Kementerian Kesihatan Malaysia akan tertera di bahagian tepi kiri dan kanan ambulans. Begitu juga dengan logo korporat Kementerian Kesihatan Malaysia dan logo 999. Di setiap sisi ambulans juga akan tertera label perkhidmatan rawatan prahospital dan ambulans dan juga label berwarna merah Advanced Life Support. Di bahagian pintu depan akan tertera nama fasiliti di mana ambulans tersebut berpusat. Di bahagian belakang ambulans akan tertera negeri dan kod H yang bermaksud hospital. Pada badan ambulans ada 3 mesej keselamatan penting untuk dipatuhi oleh orang awam. Mesej pertama, untuk kecemasan, hubungi talian 999 sahaja dan jangan gunakan nombor-nombor fasiliti yang lain. Mesej kedua, bahaya, jangan ekori kenderaan kecemasan bergerak laju. Berikan jarak lebih kurang 15 meter. Mesej ketiga terletak di bahagian depan ambulans, sila beri laluan ke kiri. Di bahagian atas ambulans akan tertera perkataan ambulans dan Kementerian Kesihatan Malaysia untuk memudahkan identifikasi ambulans dari udara. Terdapat beberapa ciri penting di ruang kokpit pemandu. Pertama adalah set hailer. Set ini boleh digunakan oleh pemandu ambulans untuk berkomunikasi dengan pemandu kenderaan lain di luar. Ciri yang kedua ialah set lampu dan siren. Terdapat beberapa pilihan lampu, contohnya light bar, search light, scene light dan cabin light. Ciri yang ketiga ialah set GERN, iaitu Government Integrated Radio Network. Ini adalah alat yang memainkan peranan penting dalam menjalankan komunikasi dua hala antara ambulans dan juga pusat panggilan di hospital. Ciri yang keempat ialah pemutus litar. Suis ini membolehkan bekalan elektrik ambulans diputuskan sekiranya berlaku kecemasan bekalan elektrik seperti litar pintas atau kebakaran. Ini adalah Advanced Cardiac Care Device. Alat ini ada beberapa fungsi utama. Yang pertama, ia bertugas sebagai Automated External Defibrillator atau AED dengan fungsi defibrillator manual dan juga pacer. Fungsi kedua alat ini adalah untuk memantau tanda vital pesakit seperti tekanan darah, nadi, paras oksigen, kadar pernafasan, ritma jantung dan beberapa parameter kritikal termasuk tekanan darah invasif, hembusan karbon dioksida and tidal dan maklum balas kualiti CPR. Jika pesakit adalah mangsa serangan jantung, alat ini juga boleh mempunyai fungsi ketiga iaitu melakukan ujian ritma jantung ECG termasuk ujian 12 lead ECG, cetakan, analisis dan telemetri. Sekiranya perlu, kami boleh menghantar bacaan ECG tersebut secara elektronik kepada doktor pakar di hospital. Teknologi ini dipanggil sebagai telemetri ECG. Dengan teknologi ini, analisis ECG pesakit boleh dibuat sebelum pesakit sampai ke hospital serta mampu menjimatkan masa untuk membuat diagnosis sakit jantung dan membolehkan rawatan awal dibuat sebelum pesakit sampai ke hospital. MECC dari PNI Advance, kami telah hantar satu telemetri ECG, mohon doktor pakar lihat semua. Sekarang kita PNI Advance 1 Advanced Cardiac Monitoring Device ini juga mempunyai teknologi sistem maklum balas CPR. Andai kata pesakit memerlukan rawatan CPR, alat ini boleh memberikan maklum balas kepada paramedik agar CPR yang diberikan adalah berkualiti tinggi. Good compressions. Ini adalah mesin ventilator, iaitu alat bantuan pernafasan yang kompak serta mengandungi pelbagai pilihan mode yang boleh dipilih mengikut keperluan kecemasan pesakit. Tidak seperti sebelum ini, di mana paramedik terpaksa menukar pelbagai jenis peralatan semata-mata untuk memberikan bantuan pernafasan yang paling optimum kepada pesakit. Alat ini hanya memerlukan oksigen dan mempunyai pelbagai mode yang boleh ditukar mengikut keperluan dan situasi. Contohnya, ketika melakukan CPR atau bantuan pernafasan melalui tiup. Apa yang menarik ialah, untuk pemberian oksigen, petugas hanya perlu menggunakan butang khas sahaja dan seterusnya memudahkan proses rawatan. Mesin ini juga boleh ditanggalkan dari panel untuk diletakkan di sisi pesakit.
ianya akan dicas secara automatik apabila dipasang semula pada bracket docking yang disediakan. Ini adalah mesin penyedut, digunakan untuk meredut cecair dari pesakit seperti darah atau lendir. Boleh dicas secara automatik apabila dipasangkan ke panel hati dinding. Juga boleh ditanggalkan untuk menjadi lebih mudah alih. Ambilan ini dilengkapi dengan dua alat infusi. Alat ini digunakan untuk pemberian infusi ubat rawatan kritikal yang tepat, sama seperti di ICU. Juga boleh dipasangkan pada panel dinding ambulan dan ditanggalkan supaya menjadi lebih mudah alih. Selain dari apa yang kita ceritakan tadi, terdapat banyak ciri-ciri lain yang ada dalam ambulans berspesifikasi baru ini. Antaranya ialah ambulans ini mempunyai 3 tangki oksigen saiz besar termasuk 1 tangki reserve. Paras oksigen dalam tangki boleh disemak dengan mudah, sementara switching tangki gas boleh dibuat di dalam kabin bila bekalan dalam tangki berkurangan. Di dalam ambulans terdapat 3 titik sambungan oksigen, 2 terletak di sebelah kiri pesakit, 1 di sebelah kanan. Ambulans ini juga mempunyai 5 soket elektrik. Terdapat 1 alat pemadam api di kokpit, 1 di kabin. Stretcher ambulans ini juga dilengkapi teknologi ketahanan 10G yang bermaksud stretcher ambulans tidak akan tercampak walaupun ambulans terbalik. Di bawah kompartmen stretcher ambulans terdapat 1 scoop stretcher, 1 spinal board dewasa dan 1 spinal board kanak-kanak. Terdapat kerusi roda lipat yang juga mempunyai teknologi ketahanan 10G. Terdapat 2 penyangkut IV drip di atas. Terdapat kerusi kabin dengan tali pinggang keledar 3 point dan juga meja tulis. Kerusi paramedik sisi boleh berpusing menghadap kepala pesakit. Rak ready to roll storage untuk menempatkan beg-beg yang mudah diambil untuk bergerak pantas bila tiba di lokasi. Pelbagai rawatan trauma termasuk traction spleen, cervical collar pelbagai saiz, head immobilizer, bengkok pelvis dan pelbagai jenis anduh. Terdapat banyak kompartmen untuk ubat-ubatan dan peralatan yang diikat kemas supaya keselamatan petugas terjaga. Ada 1 tong sampah sisa domestik dan 1 tong sampah sisa klinikal di kabin. MEDC, arahan diterima jelas. Advance ambulance bergerak sekarang. Over and out.